parut. Maran dah hilang ke chicken pox? Ada sikit. Sikit sebab Maran pakai apa? Body lotion. Lepas tapi last but not least. Last but not least. Cuba tekeni. Tanya Mariam spek. Krem. Spek mami, spek akak lawa ke tak? Krem Aisyah. Okay. Aisyah. Spek mami cantik tak? Cantik. Kalau mami buang filter lagi cantik. Sebab mami macam... mami macam... Kalau mami buka spek mata, macam boring sangat sebab anda tengok dah. Lepas tu kan mami macam ni macam sweet darling. Sweet darling? Amboi yang pandai darling-darling. Cara elok datang rabun lepas lesik, kena rajin maintenance. Siapa yang nak buat lesik ke relax mask ke, kena rajin maintenance, iaitu drop. Ya, mulut Mariam manis. Ya, Mariam, mulut Mariam banyak gula, sugar. Kan? Popek. Kan? Kenalah pakai filter Mariam. Nanti habis lah. Mam baby. Kan jadi baby. Baby, big baby. Okay. Ni chicken pox Mariam dah banyak dah reduce. Okay, semalam Mariam, kalau tak Mariam kena masuk hospital. Aduh Mariam, tengok bekas jarum apa? Cucuk mana? Mana dah Mariam kopek. Semalam. Mak comel. Semalam Mariam pergi hospital sebab muntah. Lepas tu doktor cucuk. Kan ambil darah. Hai Mariam. Hai. Mana dah tahu dia cakap hai. Lepas tu. Dia cakap apa ni? Mariam comel. Ma dengar. Dia cakap mawa lah. Mariam. M-A-A-W. Lepas tu, Sarah. Sarah Aileen. Lepas tu, Mariam comel. Google. Mariam mainkan tisu. Lepas tu cakap lah, Mariam pergi hospital. Mariam pening. Kenapa Mariam pening? Dia tak behave dah. Sebab. Mak tak tahu kenapa. Hi auntie. Thank you. Thank you so much. I love you semua. Mariam pakai tapi apa? Tapi especially I love my family. Kenapa saya usia... Thank you. Kenapa saya usia 32 macam 50-an? Dah mawar ni usia... Mami dah umur 50 dah. 31 lah. Sweetnya Maria. Thank you. Sarah. Lol. What lol? What do you need? Thank you bagi gigi. Do you want to play fashion? Fashion. Thank you. Maria, how old are you? Umur berapa? 6. Yeah, thank you Nana bagi gigi. You. Thank you. Okay. So lepas tu Madam, thank you. Madam nak pergi sekolah tak? Nak sekolah spectrum dengan janganlah abang sepuluh mana pun. So di atas cakap. Okay. Mariam dapat MC how many day? 300. Oh, pandai lah. Mariam dapat MC how many day? 70 hari. 3 days. Oh, jadi lah. 2 days tak. 3 days ke 1000 hari? 1009 hari. Fashion Mariam. Mariam dapat 3 hari je. Siapa so, nak nanti find Mariam baru start school. Nama Masih. Siapa tu? AKEYY 77. Terima kasih. Lepas tu aku ada nampak post tu Mariam. Apa tu? Oblak. Mana Subang Mariam? Dah buang dah sebab Mariam kan teacher macam ni. Waktu Mariam kan nak pakai Subang. Mas tak tahu. Mas sensitif. Sensitive skin. Sebab waktu tu mami tak bagi tahu lagi. Tapi yang setiap nak juga sebab tengok orang pakai cantik. Macam cousin Mariam, dia pun dah buat juga. Kena buat. Baru je pakai kejap, buang. Because? Lepas tu dah nak masuk cousin mami punya, dah nak masuk kat lubang lah. Lepas tu jadi macam tu. Lepas tu Mariam pula buat. Lepas Mariam buat banyak hari. Lepas tu sampai ai kembang ni bengkak kan. Dulu tengok kecil. Waktu pergi kat daddy bukakan. Lepas pergi kat daddy tu darah menangis juga waktu nak buka. Lepas tu macam takut sangat nak buat. Kau memang kata jangan pakai. Sebab orang tak tahu mah sensitive skin, mami tak bagi tahu lagi. Kau memang kata jangan pakai. Biar kena copra.
Aiyoh, sebab Marian dah bengkak ni, dah bengkak. Suara ni pun ketul lagi. Macam ni. Mami. Mami dua kali pun tembak tak boleh. Kena apa ni? Kena buang juga. Ni tak boleh buat pakai. Empat. Pakai sensitif. Ah, dia sensitif, dia bukan sensitif, dia sensitif. Mak tak pandai sensitif. Ah, dia jumpa kat Mama dekat IOI Sephora. Aiyoh. Sarah pergi Sephora. Ikut Mami sensitif. Masuk ke Sephora, masuk ke makeup, masuk ke Gucci, hey, Chanel. Jangan sebut nama. Mana boleh sebut? Aku cakap sorry. Mama pun suka salah. Senang masuk ke semua bag. Lepas tu masuk ke Chanel. Mandalah. Mami lepas tu Google. Mami pun beli untuk Marian banyak. Marian, iya nak apa? Uncle Chris buat apa dekat live kita? Masuk sekarang. Mami add Uncle Chris sekarang. Uncle Chris buat apa tu? Uncle Chris buat apa tu? Abaskar ada school. Marian tebuk telinga. Marian, kata Marian muntah semalam. Dah boleh pergi school dah lah esok kan? Ya. Tapi doktor cakap cuti 2 hari lagi. Lepas tu? Lepas tu Maria muntah lagi tak hari ni? Tak muntah dah. Alhamdulillah dah tak muntah dah. Kan? Ha, cantik tudung. Tudung Farida. I'm wearing tudung Farida. Lepas tu Madam rasa apa? Lepas bengkak telinga, aunty tanya. Nak pakai lagi tak? Tapi mabu. Kalau mak tak sensitive skin, mak nak pakai sebab tengah tunggu cantik. Sekali kelas. Oh, abang tengok abang sekali. Every day. Tapi mami kan tak beli. Mana sekolahnya mami tak beli lagi. Abang sekali every day school. Mana tahu tapi mami kenapa mami tak beli lagi? Mana? Mana lah. Macam-macam beli. Ha? Mak beli. Pergi sekolah satu hari. Jangan sebut. Mana? Dia nak beg. Ambil beg mami. Sudahlah Mariam. Lepas tu mami pernah beli kat Mariam beg. Lepas tu Chanel. Lepas tu salah. Oh, pandai brand lah. Tok Soh lah mami. Pun dulu pakai beg. Ni je pergi market je. Beg apa? Beg rakit. Mami kan beli untuk Mariam. Beg mengkuang je mami pakai tau. Lepas tu mami pandai jahit. Pandai je bagi brand. Yo. Sebab mama semua suka brand. Macam. Selalu sensitif kena pakai. Ya, bukan setakat mai tulen, mai celup, mai original. Mai suku-suku, mai half-half. Tak boleh. Oh. Sehera cepat cerakna. Mari nyanyi lagu apa? Mehdi lah kak kira kena. Mehdi? Doli secat kira kena. Oh. Thank you, Pak Gigi. Sehera cepat kira kena. Sehera cepat kira kena. Oh. Apa minat dulu masa? Thank you. Mariam nyanyi lagu apa? Mehdi. Mehdi tu apa? Mehdi malam. Lah. Mehdi tu... malam. Pakai inai. Pakai inai. Masa nak wedding, mesti pakai Mehdi. Mehdi? Mehdi lah. Mariam peminat number one. Norisa cat. Hantu Hindustan. Ya. Sebab hantu mama. Hindustan? Mak lagi takut hantu Hindustan. Kalau hantu Hindustan ada depan Mariam, mak boleh bunuh dia. Jangan cakap hantu. Mariam kena bunuh. Sorry. Sorry, Mami. Sorry. Mariam tak du... Oh, Mariam. Actually, Mariam, dia duduk dengan saya. Hari sekolah, Mariam duduk dengan Mami. Kan? Okay? Hari cuti, 2 minggu sekali, baru duduk dengan bapak dia. Aduh, anak. Selalu, anak. Tak takut orang kata kat you and terus jalan untuk future. Apa tu? Apa tu dia kata? Tak takut. Takut apa tu? Tak takut sebab habis tu kenapa komen? Macam tu. Ya, Maria every week 2 minggu sekali baru pergi. The rest sekolah ke apa ke dia duduk dengan mami dia.
have you and take it out to it the master. Ye, Tang Kecik. If you want me, ah, kenapa komen dah kenal? Siapa tu komen? And take your girlfriend and off your girlfriend. Ha. La la la. Cari macam mana cek positif. La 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 la. What up? Hi. Positif. What up? Terus ke depan. Watallah. Ya tap tap. Watallah. Ya ikuli rat. Oh ya dadi. Na azam. Awallah. Mahkuri ya wussat yalni. Watap tap. Watallah. Watap tap watella ya ini nak bagi ni nak bagi apa? Nak bagi kuat lah nak kuat apa ni nak kuat azam nak kuat lah apa speaker tu ada seorang macam mana cukup meriah ya dari watap tap ya semua kalau anti angka pandai ni lagu apa tanya. Jangan. Bih. Aunty nak lagu apa? Palestin. Sebab nanti yang nampak Palestin. Hai sis, lama tak jumpa ya. Hai sis, serah. Aunty nak bersalin. Loh, nak bersalin doh. Tak ada nak jumpa. Nanti datang. Nanti kita tengok baby Aunty. Aunty, mami kenal. Ya, tap. Aunty tahu lagu tu. Tak, Nancy. Dia nak lagu tu lagi. Okay. Watap. Watallah. Yai kulli yathayyat da'adhi na'azan awalla mahkuriyat allat da'adhi watap-tap watalla. Mariam, Aunty tanya makan nasi kandar tak? Makan semalam nak makan sedap-sedap paling sedap. Masak lemak nombor this. Lepas tu nasi kandak nombor berapa? Nasi kandak nombor 2. Masak lemak nombor 1. Siapa masak? Nani. Nasi kandak? Nombor 2. Nasi berani? Ya, nasi kandak the best. Aunty kata. Nasi berani? Nombor 3. Mariam, apa tu? Mari macam ni nore macam tilala manu nurai macam rapa papa moy pote solila are pen entani sisi bat kedira nete ta samita ha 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 awal ha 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 ya apa semua suka. Dapat, dapat tu? Semacam acani nur macam tila hamanu nurai pati surila neten tani si pati kelida neten to semu itali nina lo semu itali. Ye, Tang Kecik. Another level. Ui. Semu itali. Mengaji pula lah, mengaji. Baca ekuisi pula. So macam-macam ni nul macam la la mu. Tampilah dia. Ya, tapi dia praktis tau. Thank you bagi. Mari mengaji pula. Baca ekuisi pula. Baca ekuisi pula. Cepat. Bismillah. Cepatlah nanti kata, oh panik. Malu. Malu apa? Menyanyi tak malu. Mengaji tak malu pula. Mana boleh? Ambillah semua ni makan. Cepatlah malam Jumaat akan mengaji. Mama, ingat lagi tak Dayana sekolah rendah? Kelas mana dah? Masa pernah ingat sekolah matampau kan? Kak, baju beli mana? Di mana? Online. Eh, jangan beli baju kan. Mami. Baju Mami ni $100. Jangan sebut. Suka tengok Mawa. Maria nyanyi. Maria nak nyanyi apa lagi? Cepatlah. Abi. Dile kukara. Jap. Dile kukara. Dile parara. Mati ingat sini. Parara.
Sekejap. Patan. Tu wejok pat. B-A-B-A adalah macam mana nak nanya. Sebelum. Okey, mengaji pula. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma baikkanat iman razaqana wa kina azarbanat amin. Jamil. Ayat kursi. Bismillahirrahmanirrahim. Jana Allah. Umma abai hai illa wal khayyum khayyum la tahuzu sinatu wa min wala nau lahumma cepatlah nu anti anti nak kursi kenapa tak ada suara mengaji slow ha mengaji slow nyanyi mana ha okey mami nak cicit mami nak teri cicit ai phone phone cicit mami nak teri cicit boleh kan nak tengok phone alah jap mami nak teri cicit jap boleh kan nak tengok kejap je please 5 minit je Mariam, yeah. Mami nak teriche. Nak teriche apa? Teriche. Mariam punya apa ni? Apa tu main? Mariam. Mariam cepat. Mariam kita nak mami, tunjuk. Mami buat. Tunjuk. Sekejap tak kita ni. Kita nak tunjuk Mariam punya skin. Tapi dari kan Mami dah buka beg kuning. Macam mana nak masuk? Boleh lah. Mami ada tak apa. Kena Mami ada. Actually. Okay. Tapi Mami nak teriche. Tapi pun tak kasi. Mariam dah banyak. Reduce. Mariam punya apa ni? Enzima. Dengan chicken pox Mariam ni baru je tengok live Mariam tindik telinga Mariam dah buka dah okay. Okay this one Mariam pakai Mami and Mariam pakai this one passion product okay passion product ni untuk sensitive skin kulit kering dan juga gatal-gatal kulit Mariam ada enzima saya dengan Mariam saya pun ada enzima saya dah bagi Mariam pakai kami kita orang pakai this one habis satu botol Alhamdulillah yang ichi-ichi I love you everyone one yang ichi ni, yang ichi-ichi ni, yang gatal ni banyak berkurang. Lepas tu, Mariam mix dengan dia punya lotion dia. Mana lotion ni, Mariam? Lotion ni mana? Saya tak tahu mana. Ha? Okay, cantik. Ni. Lotion dia. Mariam pakai dengan lotion dia. Kalau you guys tengok dekat beg kuning. Okay, beg kuning. Ada dekat beg kuning tu. Okay, mana? Meletak glue, malestik kat muka Mami. Okay, so you guys siapa yang ada enzima? Enzima boleh try this one. Untuk sensitive skin, this is natural product. Mami boleh kan nak tengok. Okay. Boleh kan nak tengok Mami. Okay. Ni, Mami nak tengok ni. Tapi yang nak okay. Okay. So. Boleh ke? Mami duduk sini dulu tapi slow. Okay. Tapi Mami kena duduk sebelah ni. Mami nak tengok. Okay. Actually Mariam ada enzima. And then bekas-bekas apa tu? Chicken pox tu. Mariam dah reduce. Sebab pakai, kita orang pakai passion product. Okay. This one untuk sensitive skin, gatal-gatal yang ada enzima. And then. Mari, mari rambut ikut datang saya kali besar-besar. Lepas tu enzima yang dekat kepala macam anti dandruff color, anti dandruff. Kita ada shampoo yang untuk yang especially untuk yang bertudung lah. This one. Dia tengok dekat beg kuning. Harga dia RM38. I'm not sure you guys boleh dapat berapa. Boleh tengok dekat beg kuning. Kalau ada voucher, please claim voucher. Cuba claim voucher tengok dapat berapa ringgit. Sebab hari ni 8 hari bulan 8 dapat diskaun kan? Kan? Cuba cek saya screenshot. Untuk baby boleh pakai ke? Yes. Baby boleh pakai. Mariam. Mariam memang pakai this one. This product. Since dah setahun lebih. Sebab dia ada enzima. Kena pakai natural product. Doktor. Top Penang. Cantik pernah jumpa kat Penang. Kat the top je ke? Okay. Kita jerawat boleh hilang ke? Boleh reduce. Boleh badan ke muka. This one body wash tau. Okay. Body wash. Siapa yang kata. Abang Cidi kan. Siapa saya kata. Dia. This one Mama Karim. Organic. Yes. This one organic. Ayuyu. Okay. This one untuk natural. Anak kecil saya enzima dekat kaki. Of course saya dengan Mariam pakai. This one. Dengan dia punya. Kalau tengok dekat beg kuning dia. Ada lotion dia sekali. Okay, saya dengan Mariam pakai habiskan satu ni kita orang pakai habiskan dulu. Jangan campur dengan produk-produk lain dulu. Kalau untuk muka budak yang baru naik jerawat boleh tak lepas naik jerawat dia sensitif seafood gatal? Boleh. Boleh. Boleh pakai. Untuk 8 bulan pun boleh this one because this one natural. Produk, nampak tak? No SLS, no sulfat, no chemical. Because Mariam tak boleh pakai produk yang ada chemical. Ha. Okay. Boleh tengok satu set ada satu set dia jual single-single. You guys boleh tengok dekat TikTok shop.
dia jual separate. Okay, this one dekat saya dah cuba this one, this product pakai dah setahun lebih. Okay, Mariam ada enzima, and then dekat dua sana doktor advise tak boleh pakai produk yang ada chemical. So ibu-ibu di luar sana mesti tengok ingredient, ingredient yang ada dekat body wash, lotion ke apa ke kan. Shampoo yang mana? Shampoo ada dekat beg kuning nombor berapa ya? This one nombor yang saya pin sekarang, what number eh? 5, nombor 5. Nombor 5. Kalau shampoo je nombor 15. Okay, nombor 15. Siapa yang belum follow TikTok saya, please follow. This one my original mawar. Ada orang tanya mawar ke ni? Ya, saya. Betul, the original one. Yes, okay. The cute, tak, bukan the original one. The love original one that I love. Yes, thank you. Nombor 5 dah sold out. Nombor 5 apa ya kat beg kuning tu? Oh, nombor 5 shampoo bar. Kalau shampoo gel, you guys boleh tengok yang last kali dekat beg kuning tu. Nombor 15. Mariam enzima. Mariam enzima dah hilang sepenuhnya ke? Ya, dah kurang. Dah kalau dia tak pakai, dia tak jaga skin dia, mulalah naik balik. Dia list apa tu? Yang kering boleh pakai? Ya, especially untuk saya pun ada enzima. Nak tengok Mariam? Mana, they want to see you. Kejap. Mariam. Kejap. Satu botol tahan berapa lama? This one start sebulan lebih saya pakai. Kalau seorang 2 bulan, almost 2 months lah. 9 bulan boleh dari kaki ke kepala. This one body wash tak? Dia ada dia punya apa, body lotion dia. Guys. Mariam tengok. Mariam punya apa ni? Apa ni? Chickenpox. Chickenpox Mariam dah. Dah kurang. Dah kurang. Tapi kena rajin pakai. Dah. Kena rajin pakai. Boleh. Kalau lotion, Mariam, sit here. Lotion dia nombor 7 kan? Kena tengok kat nombor 7. Okay. This one body wash, shower gel. Nombor, lupa dah nombor apa? Pening. Nombor 6. This one yang saya pin sekarang kat beg kuning, nombor 6. Hilangkan parut, ya. Dia boleh kurangkan. Untuk kulit sensitif dan allergic, mana sesuai? This one. Dia ada untuk normal skin. Kalau normal skin, this one. Okay? This one. Pun natural product. This one organic dan natural product. No chemical, no SLS, no sulfat. Advisekan saya dengan Mariam habiskan this one satu botol sebelum campur dengan yang normal one, normal range punya. Okay, Mariam doktor tak bagi pakai yang ada chemical. Ha, no paraben, yes. Okay, boleh tengok dekat TikTok shop beg kuning apa beza dengan shampoo ketui. Kita pun sebut ketui dah. Sabun yang sabun bar tu dia fokus untuk anti dandruff, untuk yang sensitif skin. Boleh tengok dekat beg kuning lah. Kalau untuk shampoo rambut kulit kepala sensitif, anak saya umur 13, yang mana sesuai? Okey, yang nombor last sekali, this one shampoo dia. Okey, actually kan saya selalu advise dekat orang, natural product ni selalu mahal kan. Kalau you guys tengok, natural product ni memang mahal dekat di pasaran. Tapi this product harga dia reasonable. Sebab harga dia RM38. Kalau you guys tengok dekat beg kuning, dia ada discount and then ada voucher. Please claim voucher dan boleh tahan 2 bulan kalau seorang. Kalau saya share dengan Mariam sebulan lebih, sebab dia 480 ml. 480 ml ni boleh bertahan lah. Depends. Siapa belum follow TikTok dia, this is my original TikTok mawar. Ya, yeah? Mawar. Okay. So yang saya, apa tu? Dia pulang apa pula TikTok ni? Macam-macam. Okay. Please, siapa yang ada sensitive skin, dry skin, itchy, gatal-gatal, please try this one dulu. Tak ada lotion. Stop. Ada lotion nombor berapa? Enjoy. Lotion yang color putih ni. Lotion is number, lotion nombor berapa ya? Nombor 6. This one nombor 5, this one nombor 6. Tengok dekat beg kuning tu boleh claim enzima yang mana sesuai. Enzima this one. Memang saya dengan Mariam pakai ni. Yang set color biru ni.
yang putih ni. Kalau normal, this one. And this one yang ada dekat nombor lain tu. Okay, pakai dekat rambut sekali ke? Dekat rambut ni, this one, shampoo. This one body saja. Nak tengok Mariam. They want to see you, Mariam. Mariam? Ya. Say hi. Okay, tengok Mariam. Tengok show yo-yo ni. Kanak-kanak umur 3 tak? Ya, Mariam dah, punya dah, setahun dah. Lebih. No, Mariam punya apa ni? Apa benda ni? Allah, chicken pox. Chicken pox ni, Mariam pakai this one. Dengan dia lepas punya lotion. Lepas tu jadi macam ni. Dah berkurang banyak. Alhamdulillah dah berkurang. Kena rajin pakai. Hari-hari kena pakai siang dan malam. Okay, you get claim voucher tau. I'm not sure you get dapat berapa. Okay. Sebabnya masa Mariam dengan saya pergi jumpa doktor dermatologis, doktor bagi tahu tak boleh pakai yang ada kemikal. Sebab dulu saya dengan Mariam ni suka yang buih-buih banyak kan. Umur 14 tahun boleh ke? Ya, Mariam pakai since umur 4 tahun. This one. No issue, alhamdulillah no issue. Okay, saya buat testimoni saya dengan Mariam before we all selling this product. Before jadi duta this product, kita testimoni this product dulu. Mandian muka boleh pakai. Eh, jangan. Tak. Untuk muka tak. Tak advice. Baby boleh pakai ke? Boleh. Baby. Boleh, boleh. Because this is natural product. Bekas karut. Kalau bekas parut kudis boleh ke? Boleh reduce. Boleh reduce. Parut ni actually, dia boleh reduce. Tak akan hilang. Mana-mana produk pun. Mariam. Ha. Mana-mana produk pun. Kalau nak hilang, kena laser. Kalau bekas produk. Okay. So, Mariam dengan saya, kita orang buat testimoni diri sendiri dulu sebelum kita orang jual. Memang tu boleh. KRG tak? KLT? Ada, dia buat dah. Apa? Siapa, Mariam? Tak, dia buat dah. Siapa? Tak tahu siapa. Please. Takkan kau dia buat? Bukan. I'm not saying you. Pak, janganlah tulis short form, short form. Saya ni old school. No, old school. Kena tulis penuh. KRG tu apa? KLT tu apa? Tudung Farida ada lagi tak? Ada. Boleh tengok dekat TikTok Farida. Kalau Hedra ada, pakai apa? This one. This one untuk shampoo tau. Enzima boleh pakai ke? Of course boleh pakai because this one untuk sensitive skin. Saya dengan Mariam pakai this one. Saya ingatkan saya dah enzima ni untuk budak-budak. Lepas tu dah tua-tua ni, tengok-tengok doktor kata saya enzima. You know because why? Saya suka pakai mandian, body wash yang banyak wangi. So lepas tu, banyak wangi, yang wangi tu, banyak buih tu sebenarnya banyak kemikal. So bila jadi kering, gatal. Bila gatal, luka. So jadi sensitive skin. Bila jumpa doktor, doktor cakap, Mama, you ada mild enzima. Saya macam, ha, peliknya. Dah tua baru dapat enzima. You know, sebab pakai chemical product. Chemical product jangan pakai. Please avoid. Boleh buatkan you punya skin rosak, lama-lama jadi kanser kulit. Ini yang doktor cakap kat saya. From that time, 2 tahun lepas, start pada tu, saya dah tak pakai dah. Saya tak pakai dah. Mana-mana skin, body care, skin care, body wash, apa-apa sabun yang ada chemical. Of course, tengok dekat dia punya ingredient dulu. Okay, kena refer dulu. Tengok dulu. Dah jadi mak-mak ni dah tua ni, barulah nak tengok. So, terus avoid. Yang mana ada kemika, buang. Supaya tak jadi lagi icy, lagi garu, lagi luka, lambat baik. So, we all tukar kepada natural product. Lepas tu, comel spek. Oh, biasa saja. Nak pakai yang mana? Okay, this one yang kalau nampak dekat bag kuning, yang nombor yang lain ni untuk normal skin tau. Saya dah campur. Mariam dengan saya dah campur dengan this one sebab dah baik. Enzima kita orang dah baik. Kakak saya umur 35. Susah lepas tu dah nak cari produk yang sesuai. Yes, bila dah umur tua, saya pun dah tua, nak cari produk yang sesuai dan harga reasonable. Okay, sangat susah lah dengan keadaan sekarang, bajet, orang berbajet kan. Tapi saya advise dekat orang di luar sana, jangan, kadang-kadang orang nak jimat kan, orang beli yang mahal campur yang murah. Jangan campur, doktor tak bagi campur. Kadang-kadang ibu-ibu di luar sana campur kan. So, campur apa benda macam pelik? No lah, banyak buih, tak banyak buih. Sorry lah, this one tak banyak buih because dia tak ada banyak kemika kan.
dia tak ada kimia. Sebab produk mami tu nak bagi sihat. Dia tak ada kimia, so dia tak tahu banyak bui. Gas kenapa mak cakap tu sebab mak comel. Okey, kelopak mata pun saya betul. Kelopak mata saya pun kering. Saya pernah keringkan, saya sapu juga. And then kalau nak tahu produk tu ada kimia ke tak, senang je. Kalau you pakai apa-apa lotion, apa-apa krim, kalau pedih, ada lah kimia tu. Kalau you pakai tak rasa apa, this is natural product, organic. Then organic. Kalau enzima botol yang mana? Enzima this one. So saya dah dapat this one. Nombor dah saya dah pin dekat beg kuning tu. So saya dah dapat enzima. Macam pelik, dah tua baru dapat enzima, kan? Masa mula-mula tak dapat pun. Because of side effect dia lah pakai banyak chemical product. You guys kena try tau. Sebab harga, please jangan campur. Some people dia campur dengan, pagi dia pakai yang natural product, malam dia pakai yang biasa. Sebab nak jimat kan. So jangan. This one untuk this one harga dia sangat reasonable. Kenapa ada logo tu, Mariam? Logo macam moon kat atas phone Mami. Untuk apa ya phone? Ni kat Mami punya phone ni ada moon. Mana? Moon. Mana? Ni. Oh, atas tu? Tak tahu. Okay. Cakap, Mariam dah pakai produk ni how long? Since Mariam umur 5 lah. 5 years old. Dah setahun lebih. Kalau nak hilangkan kelomomot, boleh hilang. This one shampoo, ya boleh hilang. Especially orang yang bertudung. Kan seharian macam saya ni, kalau keluar kerja, balik kerja dari pagi sampai ke malam bertudung, mesti rambut you kepang. Mesti rambut you berbau. Tapi shampoo ni, alhamdulillah tak ada kelumomo dan tak berbau pun. Please make sure kalau guna shampoo, pastikan you guys bagi kering dulu rambut sebelum pakai tudung. Shampoo ni untuk yang bertudung especially, sebab yang mana bertudung ni dia sensitive skin sikit. Saya dah pin dekat beg kuning tu. Shampoo bar dah sold out. You go. Shampoo bar dah sold out. I lepas bersalin rambut gugur. Ya, yeah, sama saya. Rambut saya jadi botok kat sini tau. Bila rambut you botok, kan jadi macam, ha? Apa yang jadi ni? Ada penyakit. Apa dah? Leukemia ke? Kan? Botol yang tengah tu untuk apa? Ini untuk shampoo. Sekejap. Saya dah pin dah. Dekat beg kuning tu, you guys boleh tengok. Last kali. Ada tak? Nombor 15. Ada tak? Shampoo. Nombor 15. Dengan nombor 14. Untuk conditioner. Okay. 15 ni untuk sensitif rambut. Macam ada kelomomo. Ada gatal-gatal. Yang seharian bertudung. Okay. Tak nak bagi bau. Okay. Botol putih tu body lotion. Yes. Conditioner. Ada satu lagi botol putih tu. You all jangan confused lah. Tengok dekat beg kuning. Satu body lotion. Satu conditioner. Boleh tengok dekat beg kuning tu. Saya dah pindah. So my advice. You guys kena pakai this one. Shampoo ni yang tengah tu ke? Yang tengah ni. Because boleh pakai ke semua produk ni? Boleh, no problem. Because ni dia actually, because ni, siapa yang ada because ni, doktor nasihatkan kena ada diet yang betul kan. Lost weight you kan. You kena ada lost weight apa untuk Sarah. You punya body Demi. Kan. Siapa yang ada because. Lepas tu Mami tolong untuk because Demi, no problem. Tolong aja taklah antara. What is that? Apa tu? Yang tengah ni conditioner. Tengok dekat beg kuning nombor 15. Nombor 15 dah pindah dekat beg kuning tu. RM33 tu ada. You guys boleh tengok kalau ada voucher, please claim voucher. Bawa wangi tak? Boleh coconut oil. Red dress. Mami tolong. Dress. Ini Mariam. Mariam janganlah main banyak sangat. Esok pergi sekolah. Dah sihat dah kan? Tak. Banyak kali cakap. Dah sihat tu. Boleh pergi sekolah dah. Bila? Tomorrow. Bila cakap? Tu? Tak. Dah sihat tu. Cuba nanti Uncle tengok. Mana sihat tak? Tengok. Dah boleh. Ni dah tu. Dah boleh main game je.
Kan, boleh pergi sekolah tomorrow. Tidur awal, eh? Okay? So, tengok dekat beg kuning. Mariam. Ya? Dah pindah dekat beg kuning. Sensi body lotion. Okay, hari ni siapa apa claim voucher setiap pembelian kita orang akan letak special. Tapi tak boleh cakap dekat TikTok ni, bahaya. Sebab dia TikTok ni tahu dah. Apa tu dia tulisnya? Mari cepat. Ya. Cepat. Apa? Siapa belum follow TikTok Mawar Karim? Cepat. Siapa tak follow Mawar Karim? Follow sekarang. Okay, done. Follow untuk sensitive skin shower. Thank you, Fatima. Nanti kita orang akan letak special dalam tu nanti masa apa ni? Post. So, okay, siapa yang nak try, tapi di sini siapa yang purchase ni, thank you tau. Siapa yang purchase kat sini, please jangan campur dengan produk lain lagi. Sampai you punya enzima tu dah berkurang. Mami, okay? Kau AJ Princess. Habiskan satu botol. Crown. AJ Princess. Mariam. Auntie Uncle want to see your face. Crown. Mariam. Cuba kata say something. Say something. Hi everyone. My name is Mariam. Okay. Semalam Mariam. Mama cirit-cirit muntah. So, bye. Cepatlah cerita Mariam buat apa. Terichalah. Cepat. Teriche. Cepatlah. Mariam. Hi Mariam. Mami macam mana nak jumpa princess? Say hi dulu. S. Mariam pun pakai. Shampoo ni Mariam pakai. Okay? Mariam pakai macam mana? Macam ni. Ni. Mami tolong AJ Princess. Don't worry. Yang ni you guys boleh Mami, share P. dengan. Lepas P apa? P. R-I-N. R. I-N. I. N. I. N. Mana tahu dah. Okay, siapa yang buat pembelian ni boleh share dengan. Mama. Apa share dengan Mama? Siapa yang ada anak boleh share dengan anak dia. Kepada ibu-ibu. Boleh share. Don't worry. Saya pun share dengan Mariam. Adik sebab Mami kan cantik. Amboi, dia pujinya kita pula. Hai Mariam. Hui. Nak apa Mariam? Apa lagi nak suruh Mami beli? Ha? Ha? Mami tahu AJ Pink skirt. Pink. P-I? P. I-N-K. Sekejap. P-I. N-K. P. How to spell pink? P. P yang ni. P. I don't know. I. N. K. Okay. Lawa Mariam. Lepas, Mariam lepas tu anak skirt. Pink skirt. S-K-I. Mak sebab anak pergi parti. Apa ni parti-parti apa ni. Hai. Saya lagi nak check Mariam buat apa. Tengok sikit. Mak nak buat princess. So siapa yang belum follow Mariam, TikTok? Ni Mariam. Siapa belum follow TikTok Mami, Mawar, please follow. Cepat cakap. Siapa tak follow Mawar, please follow. Cuba cerita Mariam pakai yang mana. Mariam lagi suka yang ni sebab dia putih. Lepas tu, ceritalah Mariam ada enzima. Mariam ada sensitive skin. Lepas tu? Dah tujuh piece tu je dah. Okeylah. Lepas kau apa dah? Kesembilan dah, jom. Kau nak makan ubat, Mariam? Jom, Mariam. Okay, you all. Nak kena end live dah. Thank you yang purchase. Thank you, everyone. Thank you yang watching live. Thank you, Magigi. Siapa tu? Tempat kaki tangan kerajaan buang masa. Apa tu? Buang masa apa? Apa dia pula tu? Orang buat salah cakap. Cakap benar. Oh, dia kena puluk-puluk. Siapa ni? Macam-macam. Tak tahulah. Jangan berpolitik di sini. Alamak. Siapa tu? Okay lah you all. Mariam say bye-bye to Auntie Uncle and say thanks. Mariam. Bye Auntie Uncle. Kejap tau. Thank you yang purchase. Thank you everyone yang purchase. Salah page pakcik tu. Mungkin juga. Dia tak tahulah. Kita ki.
Dia pening kot. Mandai je. Okay everyone. Thank you tau. Kenapa dia salah masuk rumah ke? Tak tahulah. Salah pintu ke? Salah tingkap ke? Tak tahulah. Bye everyone. Mana bye-bye cepat. Pijak. Thank you everyone. Bye. Thank you yang pecah. Thank you bagi gigi. Tak ada COD. Yes, tak ada. Bye. Ni macam momok dah. Eh. Nak tengok Mariam. Nanti sekejap lagi nak. Bukan mama buat laser mata ke? Ya. Yeah. Mama tak nak buat lasik ke? Buat rosak lasik je. Saya bukan tak mau buat lasik sebab saya dah buat relaxma dulu. 2016, saya dah buat relaxma. So, daripada power 500, now tinggal 100 lebih. Masa dulu tak ada power dah. Tapi, maintenance tak maintain. So, ada skip balik power, ada silau sikit. Saya pakai lens pun sebab kerja. Sebab saya tak suka pakai spek. To be honest, saya tak suka pakai spek. Di rumah saja pakai. Lens saya lagi orang kata senang buat kerja. Bila you pakai spek, you tengok kiri, you tengok kanan, you tengok atas, tak nak buat, you tak nampak tau tak. Sometimes you headache tau. Tengok mama sejuk je. Kenapa sejuk? Saya ni panas berpeluh. Pun ada macam tu kah? Tengok mama sejuk. Mariam dia kata tengok mami sejuk. Macam mana? Macam-macam. Tapi lagi sebulan je saya boleh pakai spek. Lepas tu boleh pakai balik lens. Awak dah buat relax ma. Lepas tu silau nak balik sebab pakai contact lens. Ya. Yeah. And then saya tak buat maintenance. Macam you beli kereta. Okay, you have ada maintain, betul tak? Maintain, pergi servis. Sebab saya ni salah sendirilah. Saya tak salah kat siapa-siapa. Kan? So, saya malas drop. So, ada balik power. Bila jadi kering, ada balik power. Ha, itulah tericanya. Tericanya lah. Sejuk mata memandang. Ayuh, sejuk mata. Bukan sejuk mata. Juling mata dah ni. Jangan sejuk mata memandang. Juling mata memandang. Memang saya ni juling. Mama pernah makan kat kampung baru ke? Sweet kecil je. Allah, jangan puji. Jangan puji. Kat kampung baru kat mana? Dah bolat dia ni. Jam. Lawa jam. Jam. Biasa je jam PM. Jam lama ni. Jam smartwatch. Juling itik. Ya, yeah, memang orang panggil saya juling. Kalau saya buka spek ni, apa nampaklah juling tu. Betul tak Mariam? Mami tadi buka spek tu, Mami nampak Mami juling. Eh! Jangan, jangan. Mau pakai tudung apa tu? Of course, this one tudung Farida. Boleh tengok dekat TikTok Farida. This one, wearing tudung Farida. Kak Mawar keluarkan tudung bawah macam brand sekarang. Ya ke? Tengok periuk nampak belanga. Ha? Tengok periuk nampak belanga. Macam mana tu? Macam tu pun ada ke? Yam mana? Yam ada. Hadir dari Langkawi. Baju pun lawa tak. Tak perkenan nasi kandak ke malam ni? Mariam. Tak makan nasi kandak ke hari ni? Aunty Angka tanya. Semalam ada makan tak? Semalam makan apa? Semalam makan nasi kandar. Masak lemak nasi kandar. Nak tengok Mariam kejap lagi. Mariam, they want to see you. Hello. Siapa tu tengok Mariam? Mama buat lasik dengan promoya ke? Ya, saya buat relaxma dengan promoya tahun 2016. Mariam dah ada jawab apa? Mariam baru masuk year tu. Dia kata, ya, kalau saya buka spek ni, nampak juling tu. Tapi memang ada power. Cepat. Mariam, juling itik dalam Malaysia ada 4,000 orang je. Mariam, Maisat nak tengok Mariam. Okay, come, Mariam. They want to see you. Cepat, say hi. Allah. Hai, aunty. Okay, Mariam nyanyi. Okay, tu je. Nah, merah.
datang merah sionan dari nasi dadah. Cepatlah. Cepatlah tujuh Mela. Tengok tu. Cepatlah. Cepatlah. Cepat Mariam. Kejap. Hari esok Jumaat dah. Mariam, esok boleh pergi sekolah dah kot. Dah baik dah kot. Mami Julie Itik payah nak jumpa kat Malaysia ni. Aduh, mau rambut dia memang dari kecil ke. Rambut Mariam, rambut dia maksudnya. Okay guys, just tengok kejap je boleh. Okay, nyanyi dulu. Ya mam salah itu tapi boleh ya illa ya mam sih kan bila ya ya happy pi ya Mariam dah baik ke semalam Mariam muntah ya aku tadi so ni Mariam ni muntah kata baby ah oh, dari baby dari dia umur setahun dah keli-keli malam ni Jumaat dah ya copy paste ya copy paste. Nanti Mariam tunjuk Mariam mami gambar kecil mami. Ui. Mariam. Tunjuk Mariam magazine Mariam tu. Mana dia? Yang magazine muka Mariam yang masa 8 months tu. Tak tahu. Ada kat depan ni? Ha? Ada kat depan. Apa? Situ. Tekik. Nak tunjuk masa Mariam masuk magazine tu. Kat bawah tu. Mana? Tunjuk. They want to see you. Auntie uncle want to see you masa Mariam kecil. Mana? Ada tak? Tak ada. Ada. Ambil siap. Tanya bab. Sekejap, Mariam punya... Aduh. Mana? Mana? Mana tak mana? Ha? Kat situ kot raga tu. Raga ni ada? Raga. Tak tahu. Ada. Ni. Siapa nak tengok Mariam? Cepat. Siapa nak tengok Mariam? Lama tak tengok Mami. Tanya Baba. Baba tu siapa? Mami. Tak tahu. Lama tak tengok Mami. Ya, ada ni. Ni Mariam masa berapa bulan lah? Ha, ni. Hi. Ni Mariam. Mariam. Baru pertama kali tengok live sis. Oh, ya ke? Saya jangan buat live setelah sebulan... Sebulan lebih rehat mata sebab sakit mata. Sebulan lebih saya tak buat live tau. Sebab sakit mata. This one Maria masa dia umur 8 bulan ke 7 bulan macam tu. Ha. Ramai perempuan dalam live ni. Ya, siapa yang ikut live saya ni semua mak-mak dah. Cepat Mariam, they want to see you. Masa tu kan? Mana Mariam ah? Ya Allah, Mami bulatnya. Ni. Ayu Mariam. Mami nak nombor satu. Aduh, jangan. Ni Mariam masa ni umur 8 bulan kan? Ogos. Yes, 8 bulan. Ogos 2018. Bulan. Ih, bulatnya Mami. Hang Mariam boy. Ah, ni Mariam, Mariam. Yang baik, Mariam pakai wig tu mana wig? Tak tahu, dah hilang. Ni Mariam masih kecil. Tengok. Come in. Ah, jangan marah nak cari pengganti. Tak marah hai. Ada semua. Tak marah. Pengganti. Tapi bukannya saling baju. Kak Mariam? Ya. Bulatnya Mariam. Kita sama-sama bulat Mariam. Masa ni. Oh, Masya Allah. Mariam comel. Comel. Tahun 2018. Ogos 18 ada 8 bulan masa tu. Apa si, apa tip makan bagi Mariam bulat macam tu? Actually Mariam dia tak bulat tau. Dia tak bulat sangat tau. Dia biasa. Dia tak gemuk gebu macam budak-budak lain kan tak ada. Mami dia comot lagi ada. Mama tak nak cari pengganti baru ke? Kakak.
berganti ni tak macam macam ganti baju. Ada tip makanan bagi malam ni. Saya kan satu je masa pregnant dekat Mariam, Dr. Prohami Arshad advice makan pomegranate hari-hari sampai bersalin. Dia akan, dia tak putih sangat tapi dia akan merah. Tu satu. Olive oil, habatus sauda dengan minyak kelapa darah jangan tinggal. Ha, buah delima ya pomegranate. Lepas tu apa lagi ya? Vitamin C hari-hari. Lagi apa lagi tak ingat lah. Itu jangan tinggal, especially pomegranate lah. Bila masuk kita free hairnya pula lah hampa ni. Sekejap orang tak beli dah produk. Kecam, susah ke cari lelaki baik sekarang ni sampai terus solo. Hidup ni keras bang. Oi, sis makan yang fresh ke yang jus? Yang fresh. Sampai saya beli mesin tu pump sendiri. Kalau boleh yang fresh. Beli beli dia punya pro mesin tu, buat sendiri. Apa rahsia? Tak ada rahsia, dik. Dah tua dah. You guys kena makan vitamin C, habatus sauda, olive oil, minyak kelapa darah. Jangan tinggal benda tu. Stay woke. Ayu. Berat mama berapa? Berat dah, berat-berat dah. Sekarang ada vitamin apa-apa ke untuk badan? Still makan vitamin C, tak tinggal. Sebab saya makanan tak, saya tak makan healthy food. Mama IVF ke? Saya tak IVF. Semalam saya jumpa satu ibu tu. I'm not sure bakal ibu. Dia baru lepas buat endo. Aduh, endo. Kalau siapa yang pernah buat endometriosis eh. Siapa tu? Lucahnya. Tolonglah. Siapa yang komen bangang-bangang si just go up. Saya dah 4 kali operation endo. Aduh, for me lah, my advice lah. Bukan my advice, my opinion, my pendapat lah. Saya tak reti nak blok orang. Siapa? Ah, macam mana sekejap mami nak blok ni? Bangang mana ni? Ha? Tak tahu bangang mana komen pun. Ni kan kena ajar Mariam. Tak pergi mami nak ni. Tak tahu ada terlepas dah lantok kat dia lah. Dia je lah bangang tu. Endo tu apa? Endometriosis. Semalam kan saya jumpa satu ibu ni, dia baru buat endometriosis kan, saya jadi terus pening kepala. Sebab saya pernah buat endometriosis. Siapa kat sini, siapa yang pernah buat endometriosis dengan sakit bersalin? Saya rasa endometriosis tu lagi sakit daripada bersalin. Ayo Maria ikut. Kan dia dah tiru. Filter. Ya, yeah. Sis mama makan suplemen apa? So saya, siapa kat sini ha, sakit, dia lagi sakit daripada lagi daripada bersalin tau. Siapa pernah buat endo, endometriosis? Sebab mawak itiak dengan Prof. Hamid Arshad lah, saya pun terinspirasi dengan Dr. Hamid Arshad juga. Norasmah. Endo tu, endo macam mana? Jangan sebut. Mau nampak you. Oh ya ke Norasma? You tahun bila buat dengan Prof. Hamid? Tapi Prof. Hamid dah pencin. Dah retired. Dah 2 years ago ke? Dah 2 tahun ke? Bila tak? Endometriosis ni ketumbuhan. Sebelum tu, mama pernah buat IUI? Tak, tak pernah. Tudung Farida. Mama boleh pakai. Saya buat saya buat endometriosis 2018 dengan Prof. Hamid Arshad. Oh, before COVID ni. Before COVID lah 2018. Abad, ya, terbaca tadi. Putih mana?
Ya, Puan Hamid pun dah pension. Saya berkarat. Ya, sekarang ni to be honest kan, saya tak tahu dah nak jumpa doktor yang mana yang sebaik, yang sepakar Dr. Hamid Asyad. Sebab saya dah pergi beberapa doktor yang famous dekat Malaysia pun tak sama dengan Puan Hamid Asyad, sebab dia macam atuk-atuk bapak-bapak kita tau. Saya gugup teruk. Ubat dia, tak ada ubat. Dulu pun saya suka makan painkiller, tapi tak baik, tak bagus. Maria? Ya. Baik-baik. Maria mana ni? Maria Madu. Mawa makan koli. Koli tu apa tu? Sangat hamba for me. Dr. Muriza dari klinik sendiri Vistana. Apa tu? Dr. Tan Ping Seri Kembangan Mak-Mak. Dr. Tan Ping Seri Kembangan Mak-Mak tu apa tu? Saya dah buat Android. Alhamdulillah tak tumbuh dah. Saya ada lagi kot. Tak tahulah. Malas dah nak check. Saya dah... Saya ni... Maras bunyi ke? Saya ni masa buat endometriosis. Ada endometriosis. Tu... masa tu doktor kata ada dua biji 6 cm. Sis ada 6 biji. Rahim terbalik. Tube block. Thank you bagi give. Tube block. Masalah usus. Apa lagi ya? Lepas tu repair lah. Repair. Jumpa gigi. Jumpa rambut dalam perut tu. Mama sendiri ke apa? Mama sendiri ya. Mama makan suplemen apa? Sampai sekarang saya makan suplemen lagi. Mama dah kahwin ke? Ya, dik. Saya dah kahwin, dik. Saya dah kahwin, saya dah ada anak, saya dah bercerai dah pun. Macam tu. Endo ni memang boleh datang balik saya pun lepas bersalin mesti. Ya. Tube buang ke? Tak buang. Repair. Kalau doktor lain dia buang kan, saya Prof Hamid dia akan repair. Itu dia pun, dia cakap. Dia tak, dia advise mana-mana dia tak akan buang. Kalau umur 50 tu dia buang lah. Tapi yang muda-muda, yang 40-an dia akan repair. Mariam. Ratu Mega. Sekarang masih sungguh gugut. Tak tahu nak kata. Macam ni lah, apa pun kena jumpa doktor. Dapat advice doktor. Jangan makan suplemen yang tak betul. Kalau farmasi bagi suplemen yang vitamin C, you can use apa-apa brand pun. Tapi yang produk, minta maaf saya cakap, saya tak berani pakai produk yang doktor tak advice. Lepas tu, saya pantang makan. Lepas operate, saya hospital mana, doktor mana, Prof. Hamid Asyad dekat pantai. Brand apa, vitamin C ni apa-apa brand pun ni guys boleh dapat kat Watson ke, Caring ke, Guardian ke, apa-apa brand tak apa. Jangan makan suplemen yang tak ketahuan. Please. Berapa cm? 6 cm dengan 4 cm dan 6 biji sis. Masalah usus macam mana? Tak tahulah Prof. Hamid. Memanglah masa dari sekolah saya susah. Saya ada masalah. Saya ada sembelit. Suplemen ni untuk apa saya dengar tak pernah. Suplemen ni pemakanan tambahan sebab saya tak makan healthy food. Saya makan benda-benda merepek. Jadi itulah, tak boleh. Tak boleh orang kata kena healthy food untuk tak makan sayur-sayur kan. Sekarang sembelit okey lagi tak? Okeylah. Makan ubat, Ducolet. Mau ada operation ke? Dah. Sebelum dapat Mariam. Pilih saya teruk. Saya ada si rambut gigi. Jumpa rambut gigi kat 18 yang dah. Ya, saya jumpa gigi dengan rambut kan. Mariam, look at there. Mariam, look at there. Mariam tak duduk dengan awak ke? Ya, awak janganlah cakap macam tu. Oh, tu dia marah dah marah. Siapa tu cakap tu? Mariam dah marah dah. Blok TikTok lah. Mariam tak duduk. Mariam. Okay, nanti uncle.
okay, berapa kali dah saya ni, okay lah, saya ni jenis malas nak cerita pasal masalah ke, share my rutin ke apa ke. Dia, okay, to be honest, saya jaga Mariam, saya hak penjagaan Mariam, saya dapat. Okay? Saya dapat hak penjagaan Mariam, saya fight, okay, untuk penjagaan Mariam. Dan hak tu alhamdulillah dapat dekat saya. Jadi Mariam pergi dekat bapak dia 2 minggu sekali. Okay? 2 minggu sekali, Jumaat, Sabtu, Ahad. Ahad dia kena balik sebab Isnin dia school. Okay? So jadi 2 minggu sekali, iaitu hari ke berapa minggu, ada minggu, maksudnya weekend sekali dengan saya, weekend sekali dengan bapak dia. Okay? So jadi Mariam selebihnya dengan saya. Itulah baru ni ada orang kata kat saya yang saya agak kelakar. Saya nak beli beg sekolah Mariam. Saya nak masuk sekolah baru. Tadi ada satu sister tu, hamba Allah tu, dia kata apa Mariam? Nak jumpa Mariam. Nak pergi jumpa Mariam ke? Macam saya, ha? Nak pergi jumpa Mariam? Mariam kat rumah. Mariam, saya kata Mariam kat rumah. Oh, ingat ke nak jumpa Mariam? Ah, nak jumpa Mariam, saya pening. Tak, Mariam kat rumah. Oh, bukan Mawar ni duduk Penang ke? Ingat ke Mawar ni tak duduk dengan Mariam? Jumpa, kadang-kadang jumpa Mariam. Ha? Oh, pening dah saya kata. Tak, Mariam duduk dengan saya. Ha, Mariam ada dengan saya. Tapi saya jarang load di media sosial. Ha. Mawar sangat lembut. Jangan puji, mai dia garangnya. Singa pun lari. Ha, saya ni garang macam mana tau. Sampai singa pun boleh lari tengok saya. Lepas tu, saya tak suka lah cerita. Tak nak tunjuk Mariam 24 jam. Apa ada masa, makan je hari-hari duk collect tu. Nak jumpa kat PRT, dia tak tahu sebab semua orang tak tahu. Saya tak suka cerita personal saya sangat lah. Sebab saya bukan siapa-siapa. Saya bukan artis, saya bukan pelakon, saya bukan penyanyi, saya bukan ahli politik. 4P tu bukan, saya P peniaga. Lepas tu kat mana tadi, buat endometriosis tu, kos dia, I'm not sure. Dulu buat dengan Prohamid, it was 2016 lah. 15 ke 16, saya tak ingat lah. Kos dia, 20, tak ingat, 20 something kot. Almost 30,000. Depends lah. Masa tu mana saya ada insurans-insurans ni. Sebab saya ingat nak buat. Buatlah Relaxma tu. Tak payah cerita personal. Cikit-cikit. Ya, saya tak payah. Saya jarang cerita personal. Sayang pun buluk. Saya. Jumpa Kak Mawar hari tu sangat manis je. Senyum tapi malu nak ajak gambar. Siapa tu? Boleh je. Keep. Ya, betul. Hal peribadi. Ya, hal peribadi. Saya dengan Mariam ni saya tunjuk kadang-kadang. Okey, tunjuklah. Sebab the rest, saya bukan siapa-siapa nak cerita my personal. Saya orang biasa saja, meniaga aja. Mariam pandai. Kak Mawa tak sombong lah dulu sampai sekarang. Eh, An. Lama tak jumpa, hang? Eh, An. Kak Mami. Eh, An. Mami panggil dia Eh, An. Aunty lah. Sebab hari tu Mawa buat lasik kan? Mawa, tak, saya rabung balik sebab saya tak jaga mata saya. So, you guys, apa yang buat Relaxma ke lasik ke? Please, please. Please, ya, maintenance. Hari-hari kena drop. Hari-hari drop, rajin drop. Hai, Aini. Sehat ke? Ya, lagi sebulan lagi. Saya kena rehat tau. Tak boleh pakai lens. Tadi shoot pun kan, tak pakai lens macam silau. Tak berani buka spek. Kalau buka kan, ih, Mariam, Mami kalau buka spek, Mariam nampak juling ke? Lambat lagi. Try, ih. Tengok ah. Tak. Ih. Sayang. Beg kuning. Tengok kat Farida, saya tak buka beg kuning. Berapa kos unblock tip? Ya, boleh tengok. Tengok hospital, check hospital, check doktor, pakar sebab Prohamid. Dia ada klinik dia tapi murah sikit kalau nak apa dekat hospital pantai, kos dia higher sikit lah sebab saya kena pun duduk banyak hari.
Kemarin 7 tahun. This year 7 tahun dah berapa. Dah buat Rashid Smile tu tak jadi kesih. Dia bukan tak jadi, dia jadi. Cuma salah sendiri, maintenance saya tak jaga. Itu saja. Salah sendiri, saya tak salahkan siapa-siapa. Siapa belum follow TikTok saya, boleh follow tau. Cantiklah spek, beli mana. Aloh, saya buat spek ni pun untuk pakai di rumah, kebetulan je. Spek ni, Mariam. Yalah, spek lama tertinggal dalam flat. Lepas tu pergi buat lain, terpaksa lah sebab pakai di rumah. Lepas tu buat baru. Nasib baiklah masa sakit mata tu ada spek. Yang penting spek ni, spek ni dia ada apa? Bila kat luar tu dia jadi apa? UV. Itu yang penting. Spek akak doktor akan menjadi fenomena nanti. Tiba. Mami buka artis Ali Boya Memek. Mahu makan suplemen apa untuk pulihkan endometriosis? Semua suplemen saya makan. Batu sauda, olive oil, minyak kelapa darah, vitamin C. Itu yang doktor sesuai. Doktor advice. Mahu silau. Sesuai spek macam tu. Ayuh. Tahu tak, saya rasa macam cikgu pencian mahu pun go besar. Saya semua suruh buang kalau sebab saya tanya semua klinik umur berapa ya sis? Sis umur berapa? Jangan, kalau boleh Dr. Hamid dia tak advise buang, dia advise repair. Itu yang beza dia dengan doktor lain. Mawar kena minum air kosong, air dia 8 gelas sehari. Ya, kena makan, jangan makan dukolet. Actually bukan 8 gelas saya minum, satu tong tu saya minum dah. Lepas tu sayur tu dah gigi pun macam kuda dah gigi saya tu. Makan sayur je macam kuda dah, macam kambing dah. Betik tak tahulah apa buah lagi, cuma tak jadi pokok je lagi. Tapi memang doktor sendiri yang cakap memang saya ada masalah usus. Jadi ke? Apa yang jadi? Satu tong. Ya, kalau boleh bukan sekat mandi tu pun sambil minum. Oh, tak jadi juga. Masa-masa pregnant dengan Mari, masa pregnant kat Mariam pun saya makan tau. Lukolek. Alhamdulillah lah. So now makan probiotik. Mama bila nak come back mandun. Bella? Mandunia macam dulu. Apa tu? Bella? Mariam, bateri mami nak habis dah. So? Kenapa saya hari-hari makan kolek bahaya ke? Saya pun makan hari-hari je. Pakai apa dekat muka? Ava Skin. Boleh tengok dekat TikTok. AVA. Eh, 9:30 dah. Sembilan lebih dah. Dia start dah. Aku tertekan apa ni? Invite siapa ni? Tertekan dah ni. Pening. Try berurut sis. Bukan sekat urut. Mesin semua dah. Saya sama dengan makan minum untuk lawan. Fed up dah. Ya, betul. And then at the end saya makan probiotik. Probiotik pun membantu. Dia sakit lagu mana sih? Apa yang aku tekan ni? Probiotik boleh dapat kat farmasi tau. Lama tudung sis, tudung Farida. Pil, yes. Saya makan pil, saya tak boleh makan yang apa, serbuk-serbuk tu saya tak makan. Mariam, jom. 9:30 dah. Mariam, ayuh Mariam. Phone. Cubalah. Yes, cubalah. Kau apa dah? 9:30 dah. Aku hari-hari ada gastrik. Tak suka lah pantang makan Nescafe. Oh, kena. I guess no. Actually kan, masa saya buat endometriosis, saya pregnant, bersalin dekat Mariam, saya berpantang. To be honest, pantang tu saya jaga.
mak dia pun punya. Ais, 1 year saya tak minum. To be honest, ais 1 year saya tak minum. Okay, masa mula-mula pantang, masa operation before dapat Mariam dengan pantang bersalin, maksudnya saya 2 kali pantang, dua kali pantang. Saya tak makan seafood. 6 months. 6 months no seafood. Saya takut itchy, gatal. Ayam pun saya tak makan. Ikan je hari-hari. Tapi minum manis. Gas, no. Jangan minum air gas. Sampai sekarang pun saya avoid gas. Yang penting, ais. Setahun, saya stop. Tapi air sejuk, saya minum. Kopi, no. Saya tak minum kopi, saya pening. Milo, saya minum. Coklat, yes, saya minum. Kalau endometriosis, pantang sama. Ya, saya pantang sama juga. Macam bersalin. Saya tak naik tangga. Berbulan-bulan, 3 bulan, no tangga. Kenapa? Urat. Kalau minum ais ni kan, you cepat dahaga. Urat you macam lenguh-lenguh. Nanti tok saya bising. Waktu pregnant, saya, doktor tak bagi makan tu kolek waktu pregnant, tapi saya makan juga. Sebab jom Mariam. 2 minggu hari ni pun yogurt. Macam-macam dah saya makan. Mariam, jangan puji. Thank you bagi gift. Jangan puji saya, you all. Thank you tau siapa yang dah follow saya. Mana jom? Okay, you all. Nanti kita sembang lagi. Thank you yang... Jam mami, jam apa? Jam apa cantik? Makan setiap pagi. Jam biasa je. Saya siang pun puji. Ayuh, jangan puji saya. Ini semua filter. Ini semua dunia saja. Jam smartwatch. Dari Tawa, Sabah. Hello, hi. Nak juling dah mata. Jom, Mariam. Berapa kali jom dah ni. Thank you tau. Siapa yang belum follow TikTok saya, please follow. Siapa yang bagi gift, thank you, thank you, thank you. Mama nak pergi mana? Tak pergi mana. Nak tengok Mariam. Satgi, dia pun sama naik. Kita duk TikTok sini, dia pun duk buat main game dia. Tapi betul Mama tak sombong. Cantik, saya dah jumpa face to face. Siapa tu Safarina? Jumpa kat mana tu? Try buat muka marah tengok mata besar mana. Mata besar mana? Juling lagi, apa terkejut tengok. Mata saya juling. Jom pergi tidur, Mariam. Filter pun filter. Aku pandang hal. Alahai. Balik betam tak? Anak patung lembut sangatlah mawar ni. Cik Zida, jangan puji saya. Saya ni, kalau off camera, akan rimau dengan singa pun lari. Tengok saya. Betapa garangnya saya ni. Jom Mariam. Mariam mana? Tu dia. Mariam say hi tuan-tuan uncle. Bye-bye dulu. Bye-bye. Sini. Boleh tengok kat TikTok Farida. This is tudung Farida. Nak tengok waktu jadi garang. Hampa pun lari. Jalan Saujan. Restoran apa tak ingat depan ambil Mariam school. Oh iya ke? Dia jumpa Mariam kat school. Tak apa, garang tu kena ada juga. Ya, saya ni tidaklah berlembut-lembut dengan Mariam ni.
Lelaki pun lari. Farida wujud lagi ke? Ingat dah tak ada? Ada. Saya pakai tudung Farida. Dari 2006 sampai sekarang 2024. Kontrak sampai mati. Farida dah ada. Almost 20 tahun dah lah. Mariam best tak suku baru? Mana Tok Syu tanya Mariam best tak suku baru? Best. Best tak? Best. Tok Syu Mariam semalam pergi hospital. Sakit, dia muntah. Kalau tak kena admit dekat hospital tapi doktor bagi MC. Mariam tak sihat tapi tengok cergah ya. Esok tomorrow school lah Mariam. Go to school anak Tok Syu tanya mana pergi school tak? Saya peminat Farida. Beli kat Shopee Alamanda. Thank you. Mariam okey tak? Tok Syu tanya tu. Je. Ish, kalau buka spek nampak pula juling. Thank you bagi gift. Lama tak tengok Mariam. Mariam, they want to see you. They want to see you, Mariam. Lawa lah mawa kami jumpa kat Smiga ROI. Beli barang Mariam. Mariam, dia aunty say, jumpa dekat Smiga. Mariam mana? Mariam. Mariam. Yeah. Ni, they want to see you. Tok Su tadi komen. Mariam cepat kat Maya. Dia main dengan ni. Dulu masa masuk iklan Farida siap dia di cakap dia ni nak patung. Ayuh janganlah puji. Tak anti puji mami patung. Patung ni ju-on. Bateri dah low. Dah berapa? 10. Tang-tung-tung-tang-tung. Dah tua. Ada dekat TikTok Farida juga boleh tengok. Jom Mariam. Berapa kali jom, berapa puluh kali jom. Mariam. Mana dia Cik Mek tu? Mariam, jom. They want to see you before end live. Mariam dengar bateri Mami Luk. Ya. Yeah. Mariam, cepat Mariam. Okay, say something to Auntie Uncle. Cepat. Sebenarnya mana sakit perut ke tak? Cepatlah. Okeylah. Bye Auntie Uncle. Ya Mariam. Bye you all. Thank you bagi gift. Thank you yang follow saya. Nanti kita buat live lagi, okay? Thank you all. Good night. Dah 9:30.